Oh. Lan, di sini ada berapa pokok keseluruhan? Kat sini ada 5,000 pokok peria lah kita tanam. Kita uh. tanam ada dua jenis lah. Uh, satu okay. abang hijau, satu lagi lekat. Uh -huh. Oh, uh, Yang ni jenis abang hijau lah. Okay. yang uh, ni kita tanam start hari tu, satu hari bulan satu, uh, 2025. Oh, uh, okay. So yang ini dah mula kita harvest lah Itu dalam minggu ni memang kita dah harvest lah So ini musim yang pertama? Ah, ha, musim yang kedua Musim yang kedua? Ha, ha. Kat hasil yang musim lepas kita dapat yang kat sini dalam 30 tan lah oh, okay. Sekali peti ada berapa kilo yang so, biasa yang buat? Lah. Biasa dalam satu tan Satu tan lah ha -ha. lima Pasaran macam mana? Pasaran kita hantar dekat pasar borong apa ni, Bukit Mentajam okay. So kita ada, sana ada lima orang pemborong lah okay. ha, lima orang pemborong, kita agihkan lah ikut pemborong. Ha -ha. Okay dari so. segi uh, pengurusan penyakit macam mana kalau uh, you uh, tengok yang sini jadi kita untuk penyakit kita ada jadual dia lah mm -hmm. so kita letak kat sini tengok keadaan kalau musim hujan uh. kita lebihkan uh, kawalan kulat oh, betul. kalau musim panas kita lebihkan kepada kawalan serangga oh. pokok ni pun dia kalau musim hujan dia suka merekah oh macam uh, tu sebab bila hujan mm -hmm. uh, air dalam polybag dia banyak mm. so kalau kita tak kontrol dia punya baja So dia akan pecah uh, So kalau pecah memang reject lah oh, Rugi lah okay. dekat, dekat peladang Apa beza antara petigasi dengan konvensional? Sebab saya tengok uh -huh. Macam pokok tambah sihat kan uh -huh. So mungkin ada kebaikan kita menggunakan kaedah petigasi Okay Kalau dari segi petigasi uh -huh. So kawalan baja tu kita mudah Mudah jaga baja uh -huh. So kita guna kaedah licin punya air baja oh. Kita dapat tentukan dalam poli, Yang kita bagi tu uh -huh. Dalam polybag tu sama ada baja tu kurang atau lebih. Oh, so betul. ha jadinya dia punya kita punya boleh kontrol dari segi pemasaran buah, dari segi warna dia. Hmm. So kalau dari segi tanah ni dia kita tak boleh nak kontrol sangatlah. lah yeah, yeah, yeah. jadinya saya ada sembang dengan member juga uh. yang yang ambil sayur, dia kata kalau yang fertigasi dia, yeah. dia kulit dia cantik, cantik berkilat. Lah, kan? Kalau yang pakai tanah dia kadang-kadang dia tak, tak tak berkilat macam fertigasi. Oh, okay. Ha -ha. so yang tu yang banyak kalau kita sembang dengan pemborong, kita begitu kita tanam pakai fertigasi, dah dia suka. Saya so, tengok buah-buah pun lebih kurang uh, seragam kan. Ha -ha. Dia lebih kurang sama mm -hmm. dia. Dia tak ada sangat lah yang kata besar ataupun kecil sangat. Ya betul. Kan? Yang ini pun sebab kita kontrol apa ni bagi baja hmm. supaya kalau baja tu lebih nanti dia buah bengkok tu banyak. Ah, okay. ah, so kita kontrol dari segi peng, apa ni? Pemberian baja. Baja. Ha ah, ah. So kita nak supaya banyak yang grade A. Macam Abi, ni agak-agak bila boleh, boleh petik ni? Ya, ini dalam 2 hari lagi. Dua hari ha. lagi dia ha. dia saya ha. saya ha. akan tambah sikitlah. Ha. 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 So kita target ini kita grade A dia kat sini kita target 500 gram ke atas. Oh macam tu. Satu ha -ha. Satu, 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 satu biji. Satu biji ha -ha. lah. 500 gram ke atas. Mm hmm. So untuk ke depan you nak buat anu Penggunaan AI sebab sekarang ni sektor-sektor pertanian pun banyak menggunakan AI dalam program ni kan. Ha, ha. So kalau ikutkan yang AI ni dia dari segi pemantauan tu dia dia mudah. senang mudah. Oh, macam tu. Ha, ha, sebab kita pun pernah sembang bertanya dengan kawan-kawan hmm. berkenaan dengan penama dia penjagaan macam mana so kalau sekarang ni AI dia macam gunakan drone untuk kita ambil image hmm. untuk kita buat dia punya pengkelasan dari segi warna kan hmm. so dia tahu yang ni kurang baja ke sini ada serangan penyakit memang kita akan ke depan ni kita nak guna macam tu. Sekarang ni you banyak gunakan IoT kan. Ya ya so, betul IoT. Dari segi uh, ha. bancuhan baja ya, ha. Dari segi ha. saliran pipe tu mm -hmm. kan. Mm -hmm. IoT ni dia banyak membantu. Banyak membantu kan. Ha, -ha. sebab bila kita pakai IoT tu so nak apa ni bancuh baja auto, auto uh, kan? semua semua banyak auto. So kita kalau dekat kawasan ni kita buat pemeriksaan pun senang. Ha so yeah. kalau kita nak tutup apa ni pam pakai handset je handset je kan pakai OT je oh, okay. lagi senang tu tak payah kena nak ke sana ke sini kan ha, pakai OT tu banyak membantulah itu dari segi apa nama ni pengurusan pokok sayuran ni so kita tengok sebelah pula tanaman okay. labu apa air. labu air labu air, labu air. labu air untuk you sebagai satu, salah satu tanaman yang you kena buat di sini. Okey, inilah labu air ni sebab kita tengok dia punya dari segi permintaan tu ada. Ada. Ha, -ha. sebab apa ni labu air ni banyak digunakan di apa ni kantin asrama-asrama oh, sekolah. nak buat sup-sup ha -ha. tu kan. Dia labu air dengan petoli. Ha -ha. So, so kita tengok ni sebab kita tengok cara penjagaan dia sama. Ha, ha dia pokok menjala juga. Dari segi penyakit pun sama. sama lebih so kurang. kita boleh Tanam sekali lah. Okay. Ha. Uh, uh. segi hasil compare dengan peria macam mana? Dia kalau ikut a uh, labu air ni lagi lagi banyak hasil sepokok. Oh, lagi banyak. oh uh, macam uh. tu. Uh, uh. kalau labu air ni kita target 8 kg untuk sepokok. Sepokok. Uh, macam peria Boleh? kita target dalam 4 apa nama? 4 kg sepokok 4 kilo lah. Uh, uh. So harga dia pun kalau ikut peria lagi mahal, uh. tapi ni kuantiti dia banyak. Kuantiti uh, banyak. Uh boleh macam sekali ganda. So dari segi uh -huh. penjagaan tidak seberapa rumit lah Tak rumit dia sama tak macam rumit. peria Tapi penyakit penyakit sama. Sama dia. Uh ha -huh. dia sama dengan priya. Ha dia penyakit dia yeah. sama je. Ha uh -huh. So yang ini dia a uh, habis awal. Habis awal. 45 hari selepas tanam. Oh ya. Yeah, uh ha -huh. yeah. yeah. kalau yeah. macam peria tu dia dalam, dalam 50 lah. 60 hari kan ya. 55 ke 60 hari. So kalau macam ni bila nak petik ni? So yang ini esok boleh petik lah Oh dah petik ya. Eh? Uh -huh. Oh cepat dia. Petik, dia, cepat. dia cepat besar. Cepat, cepat besar. Ha uh ha. -huh cuma seronok tanam ni kita boleh simpan lah. Ah ya. Ha ah, so kalau macam ni kita petik uh, esok kita nak nak jual. So hari petang kita boleh petik, simpan untuk esok. Esok kita petik lagi. Uh, boleh, ni lah. boleh, ah boleh nilah. Ah dia boleh simpan. Dia boleh tahan betul betul. simpan 2 hari. Hmm sampai 500 ni? Tak sampai yang. Sampai lagi ni. Dia macam ni lah, Tu sebelah tu. Ah, ah. ah. Tak, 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 tak. Dia kalau lebih daripada 700 jadi grade B. oh, iyalah sebab dia punya <laughs> tekstur dalam ha ha bukan dah biji dia dah dah, dah keras, kan. Lah. Ha ha. Tapi pasaran memang macam juga sini. Dia perlu pendebungaan tak? Tak perlu. Dia kalau ikut memang dia kena pendebungaan sebab kalau dia tak kawin kan. Ha? Tapi kalau tengah hujan kan. Musim hujan bila hujan dia pagi kan serangga tak terbang ha? macam ni. Dia akan jadi macam ni lah. Ha. ha. Tak jadi kan? Tak, tak jadi. Dia, dia macam lagu ha. lah. Ha, ha, macam ni. Dia tak jadi. Kalau boleh, kita buat uh, ternak kelulut. Ha betul kan? Ha ah. Ha. memang kita akan tanam pokok air mata pengantin. Ha. ha. Tak apalah kita kata-kata di sini ada berapa luas kan? Ha, ha. Uh, sebab saya tengok kacang panjang tu pun perlu. Haah betul. Uh, Jadi mm -mm. letaklah satu log sini satu log sana ha, ha, kan. betul. Ha macam ha. tu. Cuma kalau kita buat apa macam contoh kelulut ni mm. pergi tak kepada yang ha, tadi dia tadi tu. Dia, dia, dia pergi dia pergi dia pergi. Oh, takut juga tu. Ha dia tak kalau, kalau masuk dia, dalam fermentation tu pula. Dia tak <laughs> dia, tak, <laughs> tak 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 ada. Ha, ha, tak ada ha, tak ada. Ha. Dia, dia hormon ni memang di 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 dibuat di untuk lalat, lalat buah je. dia ha, lain tak akan okay. masuk. Tak ada ha tak ada. So ini nak tanam apa? Sini kalau ikut kami nak tanam apa nama dia? Labu air. Labu air. air macam tu. Ha ha, okay. ha -ha. So ada 3000 3000 polybag. Ya. Ha ha. Ini timun cantik ni. Ha. Ini Ha tak putih lagi. Ha, ha. jadi boleh petik dah ni. Ni boleh petik dah sebab dia dah mereka warna kun, warna coklat. Ha, ha. Ini kita tanam. Ni ada 1000 polybag lah. 1000 polybag kan. Ha, ha Ini dalam minggu ni kita akan habis. Ha. So spek A dia satu kilo ke satu kg kilo. Biasa. Pasaran untuk apa ni? ini Nani. banyak macam Cina mungkin uh, buat sup kot. Sebab Cina ni kan? makan sup. Uh, ha, ha, macam labu air dia buat sup. Uh, Peria dia masak dengan apa nama dia? Telur tu. Telur. Uh, ha. Goreng. Labu air ni kalau ni macam masak patin tu kan. Ah, <laughs> ha, Dia masuk yang ni lah ni kan macam banyak ni kan. Uh -uh. Dia kena pendengungan kan. Ha ah. Uh -uh. Baru dia jadi. Tak pastikan hmm. dia 100% lu tak rasa. Dia satu lagi nak push apa ni bunga betina. Ha. Uh -huh. Kita jangan terlampau manjakan pokok dengan air. Ha. Uh -huh. Ha, kalau kita terlampau lembab, nanti dia keluar pucuk, keluar bunga jantan. Ha, dia dia nah. banyak keluar dia punya sulu-sulu air. Ha, oh. dia jadi jadi sihat. sehat. Lah. sehat ha. tapi buah tak banyak. Ha. Dia kalau istilah ni ha. orang panggil gila daun eh. Ha, gila daun. ha. Gila, daun. gila daun. Dia pokok dia tak stres, so dia, dia, dia tak ter-tak keluarkan hormon untuk buat dia nak keluarkan bunga betina. Sekarang 1 kilo RM1.5. Biasanya tau tak juga. Ha Ni kita target pun 8 kilo. 8 kilo pokok. Kan. Ha ah. Iyalah. So 8 kilo means uh, mm. dia ada 16 biji lah. Ha -ha. Kalau satu oh, ni 8 Ha ah, -ha, 20 biji. biji yang tu kan. Ha ah. -ha. So, target macam itulah. Mm -hmm. Sebab yang ni pun daun ni tak tak cantum lagi kan. Tak ha, cantum. dia banyak buah yang mula-mula kat tepi. Kat sini yang kita bela cabang dia. Ha. -ha. ha, -ha. So, bila cabang dia dia akan buah akan banyaklah. Mm hmm. And then you try sebab langat dah buat. Mm -hmm. Satu polybag dua pokok. Oh. Ha, uh, poly, uh, Kuala Langat di Sungai Kelambu. Mm -hmm. Uh, dia try uh, dua pokok, satu polybag untuk cili dan jadi. Ah. Uh, di APR uh, di Putrajaya tu hmm. dia tanam satu pokok, satu, satu polybag. Satu bag, bag. Tapi yang di Sungai Kelambu dia tanam dua. dua. Ah. Dan hasilnya memang double, hmm. ha, kan? Sebab dua pokok kan. Hmm. Cuma ke... dia dia, dia tambah, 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 Sikil tambah. Lah, kan? ah. Ah. Makan kena-kena ah. cukup. Konsep manusia banyak makan dia akan membesar. Ah betul. Ah. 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 Oh, betul. Tapi jangan terlalu. Betul. Ha. Oh. Oh, Obesiti. Oh, ha, tu yang bila terlebih, dia jadi grade B, grade C. Alhamdulillah sekarang ni saya berada di uh, projek korporat uh, uh, sayuran PPK Bagantian. Bagantian. Baga yang mana PPK mengusahakan uh, tanah seluas uh, 7 ekar bagi melaksanakan program-program uh, tanaman sayuran berbualah ya hmm. dan kita lihat di sini uh, ada pelbagai uh, variety ataupun jenis uh, tanaman uh, timun tua dan juga uh, labu air hmm. dan peria dan panjang. di sana kita lihat tadi ada kacang panjang ya jadi dalam konteks LPP sememangnya kita menggalakkan uh, PPK membuat satu projek korporat yang mana menjadikan kita akan jadikan dia sebagai center of excellence bagaimana kita nak mewujudkan uh, satu projek yang akan menjadi panduan kepada usahawan-usahawan kecil yang mana mereka akan uh, melatih di sini untuk bergiat uh, aktif dalam mana-mana uh, tanaman pertanian uh, sememangnya uh, kerajaan sekarang ni uh, cuba uh, supaya uh, kaedah pertanian moden tu diterapkan kepada pengusaha-pengusaha tanaman lah. Jadi PPK melalui projek korporat yang dibiayai oleh kerajaan akan cuba mengadaptasikan penggunaan teknologi IoT dan juga AI dalam penanaman. So di pihak LPP kita akan rancang supaya mana-mana projek korporat kita seumpama ini kita akan kembangkan menjadi center of excellence yang mana besok kita akan melatih kepada usahawan-usahawan muda, usahawan-usahawan baru untuk terlebih uh, aktif. Yang dengan kata lain, kita nak mewujudkan manager-manager uh, ladang dalam konteks uh, penanaman sayuranlah, ya. Dan uh, di PLPP sekarang ini kita ada banyak projek-projek uh, uh, sempat main ini uh, di Kuala Langat, di Johor Bahru, di Perak dan hari ini uh, di Bagang Tian ya. Dan uh, syabas kepada uh, pengurus besar, Encik Mazlan dan juga pengarah LPP Negeri Perak atas daya usaha ini dan uh, sememangnya hasrat kementerian untuk memperbanyakkan ya uh, apa ni uh, projek-projek sumpah Amai ini supaya kita mengambil langkah dari segi uh, keterjaminan makanan dan konsep yang dilaksanakan ini merupakan satu idea yang sangat uh, uh, relevan dengan keadaan sekarang untuk menjamin dari segi keterjaminan makanan dan segi pengeluaran hasil dan projek yang kita laksanakan ini berskala komersial yang mana yang akan menjamin dari segi punca pendapatan stabil dan juga dari segi menyokong kepada keperluan makanan untuk negara lah dalam konteks sayur-sayuran. Yang kita maksudkan dengan manajer ladang ini yang mana kita nak jadikan sebagai seorang pengurus yang tahu selok-belok dari segi pelaksanaan. Di peringkat awal, dia selaku menti kepada PPK yang kita akan bagi ruang kepada dia untuk uh, tempoh, satu tempoh mungkin dalam dua atau tiga musim sehinggalah uh, beliau ataupun uh, pengusaha itu rasa macam yakin uh, untuk mengusahakan uh, dan uh, beliau sendiri akan besok akan keluar untuk mengusahakan sendiri ataupun melatih uh, kepada uh, proteger-proteger lain eh, dalam konsep uh, pengurusan secara berkelompok. Di PHLPP kita ada agri-parentis yang untuk menyokong yang mana kita menyediakan pembiayaan kepada mentor-mentor dan untuk kepada menti-mentinya. Dan menti-menti uh, ini pula besok akan berkembang dan kita akan support juga untuk memperbesarkan projeknya melalui Rise ya, pembiayaan sehingga RM100,000 bagi membolehkannya untuk mengembangkan lebih besar lagi lah supaya dia tidak tertakluk kepada pendapatannya RM2,000. Tapi kita punya sasaran supaya pengusaha-pengusaha kita ini sekurang-kurangnya memperoleh RM8,000. Macam mana usahawan-usahawan uh, muda ni kita latih untuk mendapat pendapatan RM8,000, uh, dia hendaklah berskala besar, eh, sekurang-kurangnya RM10,000 polybag bagi setiap orang dalam uh, era peng, apa ni, uh, AI sekarang ini dan juga IOT, sememangnya kita sangat-sangat mengharapkan semua projek-projek pertanian kita, hendaklah menggunakan IOT dan AI, sebab banyak dari segi faedah-faedahnya kita dapat mengurangkan kos dan kita boleh menilai dari segi keseragaman buah kan kita tidak banyak membazirlah ya macam tadi yang kita lihat dari segi peria dan juga timun bahawa saiznya tu lebih kurang sama ya tidak ada yang macam dia dia upgrade lah ya jadi penggunaan AI dan juga IoT ini sangat penting dalam sektor pertanian sebab dia mampu mengurangkan dari segi kos dan juga meningkatkan dari segi hasil ya, dan penggunaan tenaga buruh juga agak kurang. Ya. Jadi harapan kita, pengusaha-pengusaha kita khususnya kepada anak-anak muda yang bergiat dalam aktiviti pertanian ini dan kerajaan sekarang ini menyediakan kemudahan-kemudahan untuk support supaya penggunaan AI dan juga AOT digunakan dalam sektor pertanian khususnya dalam pengeluaran agromakanan.